Buyurun be. Sağ ol, olun ilerleyin. Aynen be. Dekke mi ben omay magbo. Dekke omay. Dolun kini pilik onda. Ne lan bu ne yuma takame. Agap be. Sa. Hey. Sa takame. Hey. Hey, bunu parti dok, dunu parti dok, gif, amena go, dolun kedin, bunyi be, tanya pilih to. Sa, anya mana kene? Pilih to, pilih to. Alinga, yuk kita dah, pilih to. Hey, dunu parti dok, gif. Dua koma lah. Hupak ke bipen yaram tagu tamut bi big side nok bi agak di sini lah hupak yang kedua. Dolu kuning clapping. Next. Kaya lah, dalam kita. Next, yabur tagu. Namanya apa? Lari ada. Ay, soliga. Mana? Clapping. Ya peng tagu. Eh, mau beri makan ini. Eh, lima, ya lima tu takkan. Ah, kek lihat lah takkan. Takkan ini tagu. Eh, sedem ayo. Ah, bangku bom. Kali lah. Kalau bangku dah nak, ini dulu maju. Sorry kan. Abu yang demo kau ini. Hai lo. Belok ke Yawali. Agap. Betul ni mai. Tangan. Betul ni. Yalip tak tu. Mau yang. Hot lagi tak. Ya pak tak. Hei, berma saya lop takkan berma. Ingol tak nyanyi ya? Ingol takkan omel, awe. Ingol lain nak ingol nyanyi dong. Ina mahu omel kering aku, berma. Bina tak tu? Omel. Kalau nama tu ni, Makbu me. Abu me. Ihi Makbu minggu ya? Abu me. Nak tunggu. Istirahat yang ni. Sa, mana? Bu mik ding lah yang ko, kisah bu ingkung lah. Yang ni tak tu. Hei, ah hatol, hai mai, hatol, hatol na. Hei, nyanyi, hei on hidung tu. Berapa nyanyi, hei on mel hidung tu, lain tu cuma tu. Hei, sa. Siri tazen tak tu, berkom. Ya itu ram mengko ni ke? Aman ko biar ni ke, bisa itu. Thank you. Agak saya tahu ke? Gibaru. Belok ke? Kita tak guna ke dengan? Gif. Kita guna parti ya. Sa. Aree jom tu. Ha. Kita guna parti dulu ke dengan? Hi. Pagi tak ke? Ani bir me? Bikom big size log di panjang gue biar naik baru. Hei, biji. Sa, ha, agak pe? Ni kau mana? Dong kiri. Terong ba? Ha, ni, ar, ini,
Holok holok ya bintang kok. Itu. Oh guru mana kan ya? Bikin bikin saya lo biar nulis takkan saya bawa Hindu. Hei. Yalik tagu. Yalik tagu. Bikin lo guru mana bikin? Ah sahi. Tagu saya lo. Nyanyi emang. Mak buah mak burung ya. Tayang mui bang delok ya, jaga mui bang. Lagu mana pak Iguman? Mana itu? Mana? Tolong beri pilih onda. Ini aja dah, itu mak buah. Mui bang ya. Ah, eh, deh. Kerana lupa, nyobok umur ni, agam kumurik itu, dalam kehilangan kehok guna ketika, takkan memagam kumurik itu. Upang bolog, amana biobi, melon side log, ina kerana lupa, tatar melon dalam kenyang tagu, hilok ke. Hey, sahdi parti loga dulha dulhon nama, opet melom birma abu yan nama, amaran pikaya, sah. Pilih lagi. Pagla kamu lo tebul kali nak kohol loe pikaya lah, holo holo itu kau maje sama dam na. Dalam second ready tu ka, yamu melom. Ready lah awal tu kan, no tak maya. Oh lah, oh lah. Mami kan lah itu. Ha, dalam rumah, nyamuk kak kelent tu kan, dema. Melong orang loga second firma abu ya ne, yamu melong bu apa nampi ya? Ah, dulu orang apa? Yamu kan ne, dema naik darang bu apa nampi ya? Nyaman kan? Naim darang bu biye, delok tetem lili gaw bu biye. Sa. Kamu yang lalai. Delok rumah. Neyang taku ma, jameng am, neyang taku ma, nanya, jaga melong, wiba be, apa nabi ya? Ada lagi orang bangun tasi ready, ada lagi orang biru, aku biru, talat taku, delok. Biro nya mana lain betul? Kau ni emi deh. Nah, aku tak sih dia ngapa nak biar deh. Nama lain sih bilik dia lah, bilik lah. Hello, hello, apa itu? Nama apa? Ah, selok ke birba ke? Ya, ikut ke nama ke birba? Abu ya nak, ya aku takku. Delok mak bo, apa kira? Delok tu ngai. Dem aman biar ni, hei golu. Melong ralu, jangan ngapu ya ne. Honga tatak melong. Ah takam madah, pilih lade, takam madah, kong kong pilih bila. Ada lagi orang momang momang tamu ready tu kan?
Burma, nyaman ke Burma, asing takku, deka makbo Wilson panjang, asing takku panjang, dem di dina hi momang tamu. Dalam rumah, ya tadi kau ke Bipo Namel, tajam takku, nyanyi takku, nongi lentoka. Doluga, aman ambiro amaya pina pilik pila. Bido bido melai ya. Dalam rumah, omom iko ngubang, ready toka. Ada nuaya mas. Tani takku, dembi bono obomi komu bang, melongera lo komu. Yaram takku, ha dem opet melong bina he, melongera lo berbang. Dalam rumah, Louis Belong, Siram ready toka, taki takgu, dan bila Louis Belong, Belong ada lok taka bang berbani ya nek, ayo do taka bang pilih langka. Dalam rongam, takar melo taro pitoka, hei ngolu ga, rang lo ngolu miega tak ke bona ngolu, rang inku ya, ina me bi bintu nol hok ke kaji hindu, ina me tame in noram lang, yayun noram, bini kom, amana nyongko, hilo ke dulha dulho nembe, amana nyongko biem lang, inko do, bidak. Ada kau mai ayi, sama. Oh, kahila. Dalam rumah, nanya ayi deh, dak roka. Dek rumah, hilok melokera lok kaki. Bunyi kau. Bunyi mah, aw nyaman ngam, aman aja ngko, bidak. Dalam rumah. Dalam rumah, he, bunyi mah, naya bunyi, engko bunyi, tatar bunyi, aman aja engko, he, yamu melong, birma bunyan, sekene, bunyi bidak, ha, bunyi biar, terbang naik. Nyamengam na, biar. Ha, nyamengam ha. Aida, dalam rumah, ogum tasing, ha, ogum tasing, ogum tasing belong, bega berne deh, mungmi mah, mau tuh, anggap ko. Dalam rumah, momang, momang tamu kau ini. Berne. Ada rumah ha, duit duit melam ha. Ayah betul. Ada rumah. Naib darang, hikom berne deh. Naya ke berne. Oh, dek rumah, malu berma bu ya ne? Mak, mak me ateng, yateng ik, yateng melong iko, ha?
Nol ni tomo nang kawo mai. Ngol api api ndo ka hela akura kina mai. Oh, aida. Ngol ke kadu ga. Kala. Nol ni tom kawo idu nokke. Dekat Yagong tak tu, di Maluku, abian dek, di mana abian, di mana abian, abian dek. Hai, ni kita. Dekat Yaseng tak tu, hei itu. Aki tak tu, izin ada. Opet Menong. Hei, hei itu. Padang tak tu, izin itu dah. Yapa tak guru 100. Jadi ni, ni tak guru 600. Tabeng muang rupis 200, talem saro rupis. Hai, yang ngir hito. Aseng tagu. Ngir di kakuma ebong, pura tuklun ki. Aseng tagu rupis 100 itu, talem tagu rupis 200. Dulu kini, kita tira yang bahasa. Hoi. Like ko itu hai. Iji dun. Alak hai to. Like. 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 Like.